Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu semua bersama dengan saya, Ustazah Hidayah, bagi matematik tahun 6 ya. Untuk kali ini, Ustazah akan terangkan tajuk unit 11 iaitu pengurusan data. Dalam masa yang sama, kamu semua boleh rujuk buku teks ya, muka surat 163. Baiklah, di sini Ustazah ingin terangkan tentang carta pi. Okey, untuk carta pi ni dia beruntuk bulat. Okey, kebiasaannya dia akan berikan peratus. Okey, contoh soalan di sini. Di dalam kelas ada 40 orang murid. Kemudian dalam carta pi menunjukkan peratusan bagi bulan kelahiran murid dalam kelas. Okey, jadi di sini awak tengok untuk bulan Julai ada 40%, 7 Jun 30%, Ogos 15%, Mei berapa peratus? Bagaimana nak cari bilangan peratus untuk Mei? Ingat eh? Untuk satu bulatan carta pi ni adalah 100%. Ini adalah 100% bagi satu carta pi. Jadi di sini untuk dapatkan Mei ni, okay, untuk dapatkan berapa peratus bulan Mei ni, 100 awak perlu tolak dengan 30, 40 dan 15. 100%, okay, tolak dengan 30, 40 dan 15. Okey, daripada sini lepas awak tolak awak akan dapat jawapan 15%. Bermaksud 15% adalah murid yang lahir pada bulan Mei. Okey, jika soalan tanya, berapakah bilangan murid yang lahir pada bulan Mei? Okey, daripada peratus ini, ingat daripada peratus kita kena jadikan dalam nilai. Nilai murid. Okey, sekarang 15% daripada berapa murid? 15% daripada 40 murid. Bila 15 daripada 40, daripada merujuk kepada darab. Jadi 15 per 100, awak darab dengan bilangan murid dalam kelas ada 40. Okey, di sini awak boleh mudahkan dengan masuk sifar 10 dengan 4 boleh sifar 2, ini 5, yang ini akan jadi 2. Kemudian 5 dengan 15 boleh masuk sifar 5, 1, yang ini jadi 3. 3 darab 2. Okey, jadi bila masuk dah mudah kan 3 darab 2 kan? 3 darab 2 ni okey, bentuk lep kat sini. 3 darab 2 sama dengan 6. Okey, bagi yang murid yang tak boleh masuk, awak boleh buat operasi seperti biasa, iaitu 15 darab 40 bahagi 100. 15 darab 40 bahagi dengan 100. Buat bentuk lazim, kemudian awak akan dapat jawapan yang sama, iaitu 6 orang. Sama juga jika soalan dia tanya, berapakah bilangan murid bagi Julai? Jadi daripada 40% ni, awak perlu darab dengan. Okey, saya tunjukkan contoh kalau bulan Julai pula. Untuk Julai, 40 per 100, awak darab dengan 40 orang. Okey, jadi di sini, sifar 5, 2, kemudian 5 dengan 4 boleh masuk 8, 1. 8 darab 2, jawapannya adalah 16. Okey. Jadi untuk bulan Julai jawapannya 16 orang murid. Okey, baik semua, untuk soalan nombor 2, di sini jadual telah diberikan saiz kasut murid. Okey, untuk saiz 3 ada 4 orang murid, untuk saiz 4 ada 6 orang murid, untuk saiz 5 kasut ada 3 orang murid dan untuk saiz 6 ada 2 orang murid. Okey, faham dulu jadual kemudian kita boleh cari nilai bagi mode, median, mean dan julat bagi data yang telah diberikan. Yang pertama, apa itu mode? Mode ialah nilai, okey? Nilai bagi kekerapan yang paling tinggi. Jadi jawapan dalam nilai. Sekarang ni untuk saiz kasut dengan murid, yang mana satu nilai? Okey? Untuk saiz kasut. Saiz kasut ni ialah ni nilai. Bagaimana pula dengan bilangan murid? Bilangan murid ialah kekerapan. Kekerapan. Jadi, untuk soalan pertama, nilai bagi kekerapan yang paling tinggi. Jadi, rujuk kekerapan yang paling tinggi. Okey, 6 kekerapan paling tinggi. Tetapi, jawapan dalam nilai. Jadi, jawapannya di sini berapa? 4. Jadi, mod sama dengan 4. Okey, soalan yang kedua, median. Apa itu median? Median ialah nilai yang di tengah-tengah. Maksud dalam ni, okey, untuk saiz kasut 3 ada berapa orang? Murid 4 orang. Jadi, di sini, kita kena susun dulu nilai. Okey, susun nilai yang berada di atas sekali ni. Untuk saiz 3 ada berapa orang? Ada 4 orang. 1, okey, seorang.
2 orang, 3 orang, 4 orang. Boleh? Okey. Ini saiz 3. Ada 4 orang murid, jadi tulis 4 kali. Kemudian tengok pula saiz 4 ada berapa orang? Ada 6 orang. Saiz 4 ada 6 orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, untuk saiz 5 ada 3 orang. Okey, saiz 5 ada 3 orang. 1, 2, 3. Kemudian saiz yang terakhir, saiz 6. Saiz 6 ada berapa orang? Ada 2 orang. 1, 2. Okey, masuk dalam kelas ni lengkap. Semua murid kita dah tahu dah. Kita dah susun saiz kasut daripada 3 sampai 6. Sekarang, macam mana nak tahu yang berada di tengah-tengah? Jadikan semua daripada hujung, kanan dan kiri. Okey, mansuhkan. Potongkan satu-satu. Potong satu. Satu. Ha, ini awak suka kan? Satu. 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 Satu, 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 satu. Ya, potong kanan, potong kiri. Kemudian yang tengah tak boleh nak potong. Jadi inilah jawapan dia yang berada di tengah. Di tengah-tengah. Jawapan dia 4. Okey, mudah saja. Sekarang kita pergi soalan yang ketiga. Min. Apa itu min? Ingat, min jangan keliru. Ada murid selalu terkeliru min dengan mod. Ingat, min tu maksud dia purata, nilai purata. Okey, bagaimana cari nilai purata? Okey, ada formula dia. Formula dia ialah awak kena tambahkan jumlah jumlah nilai bahagi dengan jumlah kekerapan. Okey. Jumlah nilai ni maksudnya apa? Yang nilai tadi awak kena tambahkan. Saiz 3 semua ni, ni semua nilai. Tambahkan semua sekali. Okey, untuk soalan ni, bila awak dah campurkan semua jumlah tadi. Okey, 3 darab 4. Dari sini ya, saiz 3 4 orang. Jadi untuk saiz 4 6 orang. Saiz 5 3 orang buat macam ni. Saiz 6 2 orang buat macam ni. Kemudian bahagi dengan jumlah kekerapan di sini. Okey. Kemudian awak akan dapat jawapan di sini 63. Awak akan dapat bahagi dengan 15. Bila awak buat bentuk lazim, awak akan dapat jawapan sama dengan 4.2. Okey, seterusnya soalan yang terakhir ya. Soalan julat. Julat ni soalan yang paling mudah sekali. Julat ialah nilai maksimum. Nilai yang paling besar tolak nilai minimum. Dekat kekerapan ni nilai. Okey, nilai adalah bagian atas sekali ya. Jadi nilai sekarang ni yang paling besar apa? Yang paling besar nilai dia ialah yang paling besar 6. Yang paling kecil 3. 6 tolak 3. Jawapan dia 3. Okey, itu sahaja daripada Ustazah. Ustazah harap awak dapat fahamkan konsep ini dengan betul-betul. Dan insyaAllah akan mudah untuk jawab pelbagai lagi soalan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.